Ya bu, kak, kalah dili, bang Sele, kahana kalah dili, kali gaya. Kata dia. Bang Isterti, kau, bang Isterti kalau ada aja kamu mau Sele berah muka. Kata dia layar, hai wakah boleh hiburan, tak hibur orang kata dia layar. Kata hana aku eh, kamu Sele, kayu eh, dia kata dia layar, orang kata spesial dia dah nalu. Depannya ada. Ye, WL kai pre Mr. D. How na Everon, Mr. E. Le tu antek kro. Yo tu ada pakai antek gua gertak balik ah. Ah, gertak berdegar gertak. Jadi pura saran ka putuh mana ke mak? Jadi pura saran ni ka putuh kan. Na icah hilo. Kai antek hai gentet, gentet, gentet. Na gentet ah. Bang Thailand dek kena bang Thailand bek gede muka ni. Guna nengi yang kenal. Guna nengi. Kalau kamu leng pakai dong, kamu leng pakai. Mana ni? Baca di gama. Kata tak layar, hai guys, ha. Kaprah le. Hai, hai, ajudan. Kau ayuh muda pakai ase. Hai, tim pakai Ali. Hai, tim pakai Ali. Hai, tim pakai Ali. Kau ni buka. Kau ni buka. Kau ni buka. Hai, kau ni pakai laju. Kangamber, hai. Kangamber, kalau gay cewek dari. Kangamber, pisang, pisang monyet. Aduh, bang Seleb, bang Seleb. Aduh, bang Seleb, bang Seleb. Kau kambuk pisang monyet lu. Hai pisang monyet. Bagi kamu kambuk pisang monyet ha. Nyotik, nyotik lu nyok utan lu. Adik kak ek lah nak icai. Adik. Kau pakai handset lah yang ugertak ketiga. Hai, kalau kepoh lu di benar kau. Ni culok. Hai, ajudan ni culok. Ajudan set yang gertak ketiga nak icai lu. Oh, tu boleh. Enggak, kalau... Kalau matiin bluetooth enggak bisa ngomong ini ada bluetooth makanya kedengar suara. Sayang pokok ji lo enggak ada gertak le si selebnya bang selebnya hana yo ku bom ya gertak lo kupah balik ji bom. Musa Mesti sayang ada gertak long long tidak kujak bakah dek berbi long aku mendengar selek pegah bam ya gertak long selek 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 kupo long aku mendengar le parang kuba mesti tidak pegah az kena bawa ya terbohan lagu le kakulah sayang boh pokok dia abang siap siap ile singo pungo poh limong abang berangkat kena bandar bak dek berbi yang putih licin yo selek lah kepo long kapres dek bandar selek kakak kuih 8. Assalamualaikum. Yo kan segam panjang 45 kupong. Lam i ke lijak lawan ke lipo. Yang i ke lijak yang awal ke lipo dah ketul limo.